Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid? Harap semua dalam keadaan sihat dan ceria-ceria selalu. Bertemu kembali kita di dalam subjek sirah tahun 3. Jadi murid-murid semua boleh bersedia dengan buku teks, buku inovatif sirah dan alat tulis. Jadi sebelum kita mulakan pembelajaran, marilah sama-sama tanda tangan baca doa mula belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah hari ini kita akan sambung pembelajaran sirah, pelajaran yang terakhir iaitu pelajaran yang ke-6, rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada unit 3 dan unit 4. Unit 3, sifat mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap mertua, dan unit 4, sifat mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap anak-anak. Murid-murid boleh buka buku muka surat 38, buku teks sirah muka surat 38. Okey, baik. Jom kita baca sama-sama. Sifat unit 3, sifat mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap mertua. Mertua ni siapa? Mertua ni ibu kepada isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melayan mertuanya dengan baik dan sopan. Okey, yang ini murid-murid boleh garis. Okey. Bagaimana sifat mulia Nabi Muhammad terhadap mertuanya? Nabi Muhammad melayan mertuanya dengan baik dan sopan. Yang kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melayan mertuanya seperti seorang sahabat. Okey, garis seperti seorang sahabat. Yang ketiga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melayan mertuanya dengan penuh kemesraan. Okey. Dan yang keempat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghormati mertuanya seperti Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma. Okey, pertama, layanan Nabi, sifat mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap mertua. Pertama, Nabi melayan mertuanya dengan baik dan sopan. Yang kedua, melayan seperti seorang sahabat. Yang ketiga, melayan mertuanya dengan penuh kemesraan. Dan yang keempat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghormati mertuanya seperti Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma. Okey, baik. Jadi murid-murid beringatlah sifat mulia Nabi Muhammad. Yang seterusnya unit 4, sifat mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap anak-anaknya. Okey, baca dan hayati. Murid-murid, siapa boleh sebutkan sifat mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika bergaul dengan anak-anaknya? Saya Ustaz. Pertama, sopan dan lemah lembut di dalam pergaulan. Kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga selalu berpesan kepada putera dan putrinya agar berkasih sayang dan menghormati di antara satu sama lain. Ketiga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga menunjukkan kasih sayang, kemesraan dan bertanggungjawab sebagai seorang bapa. Tahniah kamu bertiga. Okey, baik. Ini sifat mulia Nabi Muhammad terhadap anak-anak. Yang pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sopan dan lemah lembut di dalam pergaulan, bergaul dengan anak-anaknya dengan penuh sopan dan lemah lembut. Kemudian yang kedua,
Nabi Muhammad juga selalu berpesan kepada putera dan putrinya, anak lelaki dan anak perempuannya, agar berkasih sayang dan menghormati antara satu sama lain. Dan yang ketiga, Nabi Muhammad juga menunjukkan kasih sayang, kemesraan dan bertanggungjawab sebagai seorang bapa. Okey, baik. Jadi murid-murid boleh faham ya. Okey, jadi Ustaz nak murid-murid hafal bagaimana yang pertama sifat mulia Nabi Muhammad terhadap mertua. Kena ingat poinnya, melayan mertuanya dengan baik. Lepas tu melayan mertuanya seperti seorang sahabat. Lepas tu melayan mertuanya dengan penuh kemesraan. Okey, dan yang keempat, menghormati mertuanya seperti Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar radhiyallahu. Lepas tu kemudian murid-murid kena ingat sifat mulia Nabi Muhammad terhadap anak-anak. Nabi Muhammad bersopan santun, lemah lembut dalam pergaulan. Lepas tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkasih sayang dan menghormati. Berpesan kepada putera dan puterinya agar berkasih sayang dan menghormati antara satu sama lain. Dan yang ketiga, Nabi Muhammad SAW juga menunjukkan kasih sayang, kemesraan dan tanggungjawab sebagai seorang bapa. Okey, baik. Mari bercerita. Kemudian tengok muka surat 40 tu, baca sama-sama. Kecemerlangan Nabi Muhammad SAW sebagai bapa dapat dilihat apabila baginda menyayangi anak-anaknya dengan menunjukkan kasih sayang, kemesraan dan tanggungjawab sebagai seorang bapa. Di dalam hal ini, Aisyah bercerita keadaan sayangnya Nabi Muhammad SAW terhadap anaknya Fatimah. Pada suatu hari, Fatimah datang berjumpa Rasulullah SAW dengan berjalan kaki. Fatimah ni, siapa Fatimah ni? Anak Nabi Muhammad. Dia datang jumpa Rasulullah SAW dengan berjalan kaki. Nabi Muhammad SAW menyambutnya dengan mesra dan berkata, "Selamat datang putriku." Kemudian baginda menyuruh Fatimah duduk di sebelah kanannya. Ini kita tengok contoh layanan Nabi Muhammad SAW terhadap anak-anaknya. Okey. Baik. Kemudian tengok muka surat 41, baca dan faham. Ayah, adakah Nabi mempunyai cucu? Ada, antaranya Hasan dan Husain. Ayah, bagaimana Nabi Muhammad SAW bergaul dengan mereka? Ini bergaul dengan cucu. Macam mana Nabi Muhammad bergaul dengan cucu? Nabi Muhammad SAW selalu bermain dengan cucunya dan cucu baginda pernah duduk di atas belakang baginda. Pada waktu terluang, Nabi Muhammad SAW bermesra dan bermanja-manja dengan mereka. Tengok betapa indahnya akhlak Nabi Muhammad SAW terhadap mertua, terhadap isteri, terhadap cucu-cucu dan terhadap semua orang. Okey, baik. Jadi untuk akhir, murid-murid boleh buat aktiviti ini. Cari nama isteri Nabi Muhammad SAW dan tulis dalam buku tulis ataupun di kertas kosong. Cari dan dalam ni siapakah nama-nama Nabi Muhammad, nama-nama isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, baik. Tahukah anda kasih sayang dalam keluarga dapat mengeratkan hubungan kekeluargaan? Khadijah adalah contoh isteri yang setia menghadapi kehidupan susah dan senang, mencontohi sifat dan akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kita kena contoh
sifat dan akhlak mulia Nabi Muhammad SAW. Amalkan sentiasa meminta maaf dan bersedia memaafkan orang lain. Okey, jadi seterusnya murid-murid boleh buat latihan di dalam buku inovatif muka surat 30 dan 31. Okey, tengok muka surat 30, tandakan right atau pangkah pada pernyataan berikut. Okey. Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar merupakan mertua Nabi Muhammad. Betul atau salah? Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar ni merupakan mertua Nabi Muhammad. Betul ke salah? Kedua, Nabi Muhammad SAW melayan mertua seperti seorang sahabat. Betul atau salah? Ketiga, Nabi Muhammad SAW sering berselisih faham dengan mertuanya. Betul atau salah? Dan yang keempat, Nabi Muhammad SAW sangat menyayangi mertuanya namun tidak mempercayai mereka sepenuhnya. Betul atau salah? Okay, baik. Kemudian yang terakhir, muka surat 31, sifat mulia Nabi Muhammad terhadap anak-anaknya. Tuliskan 3 sifat mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada anak-anaknya. Tulis 3 sifat mulia Nabi Muhammad terhadap anak-anaknya. Buat ringkas-ringkas. Okey, kemudian yang terakhir, tulis bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bergaul dengan cucu-cucunya. Bagaimana Nabi Muhammad bergaul dengan cucu-cucunya. Okey, alhamdulillah selesai pembelajaran sirah pada hari ini. Jadi bila-bila boleh siapkan latihan dan seterusnya boleh hantar kerja rumah pada ustaz. Itu saja. Sekian, terima kasih.